Today is June 27th. We are at Leo's house and he's showing us how to make a fish trap. This is the second part of that video. We are just outside of Tring Village. Okay. Mari boy yang bagdik, kremong keep na yang bagdik. Mari, patio do budi board, tani fagirse. Mga pas kara ko omakawo. Dinga sumi ukra uga. Oh, they're on. On. Asi 3 to 5 lapo pe yang bagad. Udi mo wo mo di na so 9 lapo. 9 plata gab di taknya bagad. Wah, fifugan eh. Mga sada petak gab dan gede kenyil dese. Sedinga hausam krau. Mondi, monga sabi gini pada. Mondi wan puya ru, mondi nga sumi ukra u ya. Mondi nga sumi ukra u ya. Se untuk ingin habis nam, tapi tu ibarat no ya no. Wah, nak segera nanti di auto yang bawadi yo ni bawah. Motor ni ingin habis. Kenal no nantinya. Oke. Kenal no. Nanti menjaga deki nanti. Mau dengar nasihat beli nak deki nanti. Di ni yuan ada se. Menjaga dia no buni. Granat. Di bori yuan ada segi. Yuan ada segi di. Nasihat bikat. Di body aja. Oti ni iwana. Motor ni iwana ti segi. Motor ni iwana ti segi.
Benar saya yang berkumo. Berkaf so. Wen omo kau so tadi ni umbo yang bagus kita sih ni beli yang bagus omo kau tu ni. Ni ngawen tadi yang bayumbi. Ni gibet yang bayumbi. Glubu. Wow so. Sabi beli Freddy. Caught the here it is, Daddy. Oh. Hai. 10 lah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh ya, 10. Tak menjadi. 10 tak menjadi. Ano? Ito isa 10 gini. lah. 2, 4. Oh, 2, 4, 6, 7. Oh, mencetak. Kemudian yang ia bagar kan terbit ke mokar. Mesti iri ilfofo nase 9 planet. 10 planet. Karma tadi yuan manti seji. Tak menjauh pada budak usah. Mana budak. Di sini ni budak usah sini pak apa memang rasa air ni dulu. Saya yang bawa dah seji. Semuanya bagus, semua yang bagus saya. Belum berfak. Rasa air nak rak. Okey. Okey, mangkok mana? Mangkok mana? Mangkok mana? Mangkok mana ni? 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 Mute, budak banyak pada iwan. Ni jaga dia. Dan pelaki mabu. Dan itu isi je. Okay, so number 10 on yang yumbi. Bu, lu pasang kan? Wapi ungamra. Ndok kundu. Wabi unduruk ini. Wapi unduruk. Tenduk.
What did we? Mo tatui. Mga wawa. Sabi ko do for that teddy. When omo ka uso teddy tu ni. Ora ay fa na. Ye ba obu gudne wen afu ne ba gudu ko mo dar ngami ko fure. Ngawu yamba gudu memi ba gudu prose. Dobu di kada teddy oi. Umbok ne yamba gudu. Umbo yamba gudu ko nyinge fa omo ka uso di fure ne. Di yamba omo ne. Asih tak ni bagar baca yang pagi lu pudi mu. Dia bagar seju pun jadi engkau andi wastra. Asih ni bagar puye dia tu engkau seju ni. Beli ono andi on water dulu. When you want, kali bayi bu on ni yang biyung. Dia bayung bi nganya. So umur rene, umur art. Mo art ne marmu. Udi mo nganya. Teni membuat kan mana jumbi di ni gebe 5 ni nasi kan 5 tu ni jumbi. Tadi umur dia so umur ni jumbi kan pukul pun kau dan pada suatu usia. Minta art ni tu. Gebe 5. Gebe 5. Oh, gebe guru. Ini walk saya tak menam. When yang menam. Ni orang di nenam pun dia benar saja. Kaam tu ni nenam. Ni kena dia bentuk apa no? Yang bergar-gar no ni kena dia bentuk. What? Dia bentuk ni apa no? Kubu ni. Ni siur. Nenam pada. Muni Simon ane mau dabo masa. Dabo masa pukul pun ni nasi je. Ni nasi ni yang benar. Simon mana itu ni nenam. Lupai pijak waktu ini nenam. Jadi pun ni benar sih ni. Tapi nengai pang tu puan nanti. Ingat. Tiga ni pas. Selain am kono dikali tadi. Apa grup ni begitu? Dan apa ni? Motor bisa pakai juga. Awo. Mana boleh? Mundi. Dengan awak ni nak sesi mundi ya. Nakarak ndak oi gidi ne magdu kon go on fredi di fredi yang batana si waren go wo was ya tan atau yang bak makau belum nak wandi on
Ada pun kan eh? Sare numburu. Sare tu sebe sare numburu fa yembe bidin. Di kimbo kaus mi patel bi sare tu sare numburu. Sare ay fa belen kini bar sigi. Sare tu wiye per sete defendris. Sare nente ni wiye fa nasa puni per nasa sigi. Ugru be sare numburu fa yembe bidin. Okay. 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 Very different. What? Oh. Different. Tahu tak ada gini memang di motor gini di sosial. Oh, Different. the end.